Sebanyak RM12 juta dapat dijimatkan dalam pembinaan Jabatan Batang Sadong di sini. Jabatan Perintasi Sungai Terpanjang di Sarawak berbanding kos asal RM243 juta. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata, secara keseluruhannya kos pembinaan jawatan berkenaan sepanjang 1.48 km itu membabitkan RM231 juta termasuk pembayaran pampasan tanah dan bayaran konsultan. Katanya projek pembinaan jawatan berkenaan diumumkan secara spontan pada 2011 selepas beliau melihat sendiri kesulitan penduduk yang terpaksa menunggu feri semata-mata mahu ke seberang. Ketika berucap merasmikan Jabatan Batang Sadong, beliau berkata ketika itu projek jabatan berkenaan tidak ada dalam rancangan dan bajet. Beliau berasa amat lega dan bersyukur kerana semuanya selesai dilaksana. Najib berkata selain melengkapkan jaringan jalan raya dalam projek Labu Raya Pan Borneo, satu lagi projek perhubungan di Sarawak membabitkan pembinaan jajaran pesisir pantai rancak dilaksanakan.